بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد Yang Berusaha Tuan Haji Ahmad Nazri Muhammad Yusuf selaku penerbit rancangan tafsir Al-Quran dan seterusnya sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah Syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kita berada di penghujung bulan Ramadhan. Mudah-mudahan segala amalan ibadah puasa kita, solat, qiyam, bersedekah, berzakat, dan apa saja amalan kebaikan yang kita lakukan, Allah Subhanahu Wa Taala terima di bulan Ramadhan ini. Dan di akhir-akhir Ramadhan ini kita nak rebut pahala untuk kita mencari Lailatul Qadar. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan man qama lailatal qadri Iman dan ihtisaban ghufrala lahu ma taqaddama min zambi sesiapa yang menghidupkan malam lailatul qadar dengan iman dan pengharapan untuk mencapai pahala dan mencari keredaan Allah mudah-mudahan Allah taala mengampuni segala dosa-dosanya yang telah lalu tuan-tuan puan-puan para pendengar yang dimuliakan rebutlah peluang untuk kita bertemu dengan malam Lailatul Qadar semoga dengan kita bertemu dengan Lailatul Qadar kita dapat keberkatan kita dapat rahmat kita dapat keampunan dosa kita daripada Allah Subhanahu Wa Taala bersama saya Profesor Dr Muhammad Najib bin Abdul Kadir Pusat Kajian Al-Quran dan As-Sunnah Al Fakulti Pengajian Islam Universiti Kebangsaan Malaysia pada hari ini kita akan menyambung kembali rancangan tafsir Al-Quran bagi siri ke-35 insya-Allah. Pada kali ini kita akan membincangkan mengenai pentafsiran ayat ke-57 surah Hud. A'uzubillahi minasy-syaitonir-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. فان تولوا فقد ابلغتكم ما ارسلت به اليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا ان ربي على كل شيء حفيظ Sekiranya kamu membelakangkan juga suruanku, maka tidaklah menjadi hal kepadaku, kerana aku telah sampaikan kepada kamu apa yang telah diutus oleh Allah untuk menyampaikannya. Dan Tuhanku akan menggantikan kamu dengan suatu kaum yang lain setelah kamu diminasakan. Dan kamu pula tidak akan dapat membahayakannya sedikitpun. Sesungguhnya Tuhanku maha mengawal dan maha memelihara bagi sesuatu perkara. Sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Profesor Dr. Muhammad Quraisyhab melalui kitabnya Tafsir Al-Misbah menyatakan bahawa perkataan hafiz mengandungi makna memelihara serta mengawasi. Dari makna ini kemudiannya lahir makna menghafal kerana orang yang menghafal adalah dia yang memelihara ingatannya dengan baik. Dari makna ini juga lahir makna tidak lengah kerana sikap ini membawa kepada makna pemeliharaan, demikian juga makna menjaga. Kerana penjagaan adalah sebahagian dari pemeliharaan dan pengawasan. Maka perkataan hafiz mengandungi makna penekanan dan pengulangan pemeliharaan. Jika mem memperhatikan ayat-ayat Al-Quran yang menggunakan kata akar ini, kita akan dapat bertemu banyak perkara serta cara yang dengan tegas dinyatakan sesuatu itu dipelihara oleh Allah dan dijaganya. Seperti langit dan bumi tidak merasa berat dipeliharanya. Boleh rujuk kepada surah Al-Baqarah ayat yang ke-255. Langit bukan sahaja dijaganya. Dinyatakan dalam surah Al-Anbiya ayat yang ke-32. Sehingga tidak pecah atau runtuh. Tetapi dijaganya dari setiap syaitan yang bermaksud untuk mendengar perbicaraan Surah Al-Hijr ayat yang ke-17 Manusia pun dipelihara dan dijaganya dengan menugaskan malaikat tertentu Iaitu ada rakib dan atid yang bertugas mencatat amal-amal baik dan buruk manusia Profesor Dr. Muhammad Quraish Shihab turut menukilkan pendapat Imam Al-Ghazali Rahimahullah tentang pemeliharaan dengan membahagikan maksud pemeliharaan itu kepada dua sisi. Pertama dari sisi mewujudkan dan mengekalkan yang wujud. Allah yang mewujudkan langit dan bumi serta seluruh isinya. Dan mengekalkan kewujudannya sehingga sampai waktu yang dia tetapkan. Ada yang panjang dan ada pula yang pendek. Kedua adalah dari sisi pemeliharaan dua perkara yang berlawanan. Misalnya, Air dan api, sifat keduanya berlawanan. Air dapat memandamkan api dan api dapat mengubah air menjadi wap kemudian menghawa. Bahkan Allah mencampur keduanya dalam satu metri, satu badan. Demikian salah satu contoh pemeliharaannya. Allah yang bersifat itu juga lah yang memelihara kehidupan dari kehancuran. Baik yang sifatnya perseorangan atau kelompok dia juga dengan pemeliharaannya yang melihara jiwa manusia dari rayuan dan godaan syaitan sebagaimana dia pula yang memeliharanya dari kesedihan atau malapetaka dengan mengilhamkan kesabaran dan ketabahan dan menggantikannya dengan nikmat dan ketenangan serta kegembiraan Allah juga melihara manusia dengan petunjuk-petunjuknya baik dalam bentuk wahyu yang termaktub dalam kitab suci ataupun hidayahnya dalam bentuk ilham atau gerak hati. Sidang pendengar yang dimuliakan, Profesor Dr. Muhammad Hasbi As siddiqi menulis kitabnya Tafsir An-Nur mentafsirkan ayat ke-57 surah Hud dengan menyatakan bahawa fa in tawallaw faqad ablaghtukum ma ursiltu bihi ilaikum. Ini menjelaskan jika kamu terus menerus ingkar dengan tidak membenarkan seruanku, maka aku telah melaksanakan tugasku yang diperintahkan oleh Allah pada ayat wa yastakhlifu rabbi qauman ghairakum wa la Allah akan membinasakan kamu dan menggantikan dengan kaum yang lain kamu tidak dapat memberi kemudaratan kepada Allah walaupun hanya sedikit sebab kamu tidak beriman dan selain itu Allah tidak memerlukan kamu dan tidak pula memerlukan imanmu Inna Rabbi ala kulli shay'in hafiz menjelaskan bahawa Tuhanku memperhatikan segala sesuatu dan memeliharanya menurut sunnah dan iradahnya kerana itu dia menolong rasul-rasulnya dan dia mempermalukan musuh-musuhnya. Manakala Profesor Dr. Haji Abdul Malik bin Abdul Karim Amrullah atau lebih dikenali sebagai Hamka melalui kitabnya Tafsir Al-Azhar ketika mentafsirkan ayat ke-57 surah Hud ini menerangkan bahawa فَإِنْ تَوَلَّوْا فَقَدْ أَبْلَغْتُكُمْ مَا أُرْسِلْتُ بِهِ إِلَيْكُمْ Membawa maksud, jika kamu berpaling dan membelakangi aku, tidak kamu pedulikan apa yang aku katakan kepada kamu, iaitu kebenaran yang aku ketengahkan. Tidak juga kamu sambut dengan baik, ketahuilah bahawa kewajipanku telah aku laksanakan tugas telah aku sampaikan dengan sebaik-baiknya. Tidak lagi ada kesalahan dan kealpaan daripadaku. Kepadamu sebagai kaumku yang aku cintai dan sayangi. Hamka mentafsirkan perkataan. Wa yastakhlifu rabbi qawman ghairakum wala tadurunahu syai'a bermaksud. Sekiranya aku berkeras mengajak kamu kepada jalan yang benar, bukanlah kerana kamu sangat penting bagi Tuhan. Sehingga seakan-akan kalau kamu tidak menerima ajaran Rasul, lalu Tuhan dan Rasul itu jadi rugi kerana kamu sangat penting. Bahkan jika kamu tidak mahu menerima, orang lain pun atau kaum lain akan menerimanya. Tegasnya, kehilangan kamu dari barisan makhluk Allah yang taat. Bukanlah akan merugikan Tuhan, walaupun sedikit. Hanya kamulah yang akan celaka kerana tidak berjalan di atas jalan yang lurus. Hamka menyatakan ayat inna rabbi ala kulli hafiz menjelaskan bahawa pemelihara di sini bermaksud tidak ada sesuatu perkara pun makhluk di dunia ini yang terlepas daripada penilaian dan penjagaan Tuhan. Janganlah orang kafir yang mudahaka menyangka bahawa mereka akan lepas dari penilaian Tuhan. Dia selalu menilai, dia selalu memperhatikan tidaklah ada sesuatu pun dari amal perbuatanmu yang terlepas dari penjagaannya jika kamu menyeleweng dari jalan Tuhan itu kamu pasti sengsara dan jika kamu sengaja menentang Tuhan yang akan kalah ialah kamu namun Tuhan tetap menang dan perkasa dengan menyebutkan sifat Tuhan atau salah satu dari nama Tuhan yang indah itu al-asmaul husna al-hafiz yang bererti pemelihara. Tetaplah dibukakan pintu taubat bagi orang yang bersalah sebab dalam kekuasaan sifat Al-Hafiz itu terkandung juga pemeliharaan orang yang telah tersesat lalu surut, terlanjur lalu kembali kepada jalan yang benar. Namun seruan Nabi Hud AS tidak juga mereka pedulikan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, Demikianlah tafsir bagi ayat ke-57 surah Hud. Menurut pentafsiran oleh para ulama, ayat ke-57 surah Hud ini menjelaskan bahawa keimanan dan kekafiran seseorang itu tidak memberikan apa-apa kesan pun kepada Allah. Bahkan kekufuran dan sikap tidak mahu beriman dalam diri seseorang itu hanya akan memberikan kerugian kepada dirinya sendiri di akhirat kelak. -akhir. Baru-baru ini, Gejala kerosakan akidah semakin menular di negara kita sama ada ianya berkaitan ajaran sesat ataupun membabitkan pertukaran agama. Muncul kumpulan yang memperjuangkan kebebasan beragama seperti Angkatan Murtadin Malaysia. Sebuah kumpulan yang menjadi wadah kepada individu yang berhasrat untuk murtad. Misi kumpulan ini adalah untuk menyokong komuniti murtad dan memberitahu kepada masyarakat tentang permintaan golongan murtad dan hak untuk meninggalkan Islam. Peristiwa seperti ini bukanlah pertama kali berlaku di Malaysia jika kita melihat situasi masyarakat pada hari ini. Mereka mula berani menyebarkan pengaruh mengenai hak-hak kebebasan untuk beragama dan pada waktu yang sama memburuk-burukkan agama dengan idea-idea penindasan dalam kehidupan beragama yang lebih mengejutkan kebelakangan ini, banyak isu berkaitan penghinaan terhadap agama Islam melibatkan bangsa Melayu Islam di Malaysia. Sedangkan Allah telah menyatakan kerugian yang maha dahsyat bagi orang yang tidak memilih Islam sebagai agama mereka di dunia ini. Hal ini bersesuaian dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Baqarah ayat ke-217 وَمَن يَرْتَدِدْ مِنكُم عَن دِينِهِ فَيَمُتْ وَهُوَ كَافِرٌ فَأُولَٰئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَأُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ dan sesiapa di antara kamu yang murtad berpaling tadah dari agamanya agama Islam lalu ia mati sedangkan ia tetap kafir maka orang yang demikian rosak binasalah amal usahanya yang baik di dunia dan di akhirat dan mereka itulah ahli neraka mereka kekal di dalamnya selama-lamanya sidang pendengar yang dimuliakan antara pengajaran yang boleh kita ambil daripada tafsir ke-57 surah hud ini ialah pertama setiap muslim hendaklah beriman kepada Allah dengan sebenar-benar keimanan kedua umat Islam hendaklah mempunyai kefahaman yang tinggi bahawa keimanan yang diimani olehnya tidak memberikan apa-apa kesan kepada Allah dan begitu juga kekufuran dalam dirinya tidak akan merugikan Allah kerana pada hakikatnya keimanan dan kekufuran akan kembali kepada diri sendiri. Ketiga, sebagai Muslim kita perlu meyakini bahawa Allah yang maha memelihara dan maha menguasai serta perbuatan kita di atas muka bumi. Sinar pendengar yang dirahmati Allah, Sekian sahaja rancangan tafsir Al-Quran pada hari ini. Semoga kita semua mendapat manfaat daripada perbincangan ilmu ini. InsyaAllah mudah-mudahan kita akan bertemu lagi pada siri rancangan tafsir Al-Quran yang akan datang. Wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.